wabarakatuh. Selamat datang semua. Siapa yang baru datang ke channel aku ni, aku ucapkan selamat datang. Siapa yang belum subscribe tu, minta tolong subscribe dulu lah kalau boleh kan. Lepas tu yang dah subscribe, aku ucapkan terima kasih. Okey, aku tak nak buang masa banyak. Hari ni aku nak tunjuk barang-barang ni semua, berapa kos owner dah habis. Semua barang ni sekali. Yang penting memang dah lebih daripada harga motor lah. Okey, jom kita tengok barang. Rim ni baru, kantang baru dalam 700. Body habis dalam 1000. Tu fork baru, fork harga 200. Barang-barang ni skru semua habis dalam 2,500. Barang ni banyak aku beli dekat SP motor, SP garas, set pistol lah. Meter 400.5. Ni barang enjin, gearbox, barang plastik ni semua 200.5. Ni wiring ni aku tak jadi pakai, aku pakai yang original. Ni lampu depan, switch arm, ni baru, tepe baru. Harga aku tak ingat lah berapa, tapi aku sebut-sebut yang ingat je lah. Switch arm ni switch arm lama, tapi aku tak jadi pakai lah, sebab aku dah order switch arm baru MILI. Switch arm MILI, tapi dia kataknya, dia buat balik kunat ni, harga dalam 200.5 lah. Sebab barang tu tak siap lagi. Nanti kalau dah siap aku tunjuk balik. Ni skru belakang, ni bok napas. Barang motor ni boleh dikatakan 90% lah barang baru. Kabel semua baru. Sober 180. Siap ada damper ni. Dah siap damper. Lagi ni wiring baru 500.5. Beli dekat Azmi Muhammad. Seat ni seat MILI seat MILI pun baru, dia recon balik. Papan putih, semua komplit lah aku beli sekali dah semua ni siap. Harga dia 400.5 MILI punya. Seat kalau korang nak beli, kau boleh cari dekat Facebook Hanzalah Kamarudin lah, aku tak silap. Lagi ni kapset lama, tak beli baru lah. Tapi kapset rasanya owner nak tukar yang original, tapi belum ada bajet lagi. Nanti ada bajet, mungkin akan cari. Lagi ni barang skru ni daripada sekecil-kecil skru. Dia Ushu ni daripada ni skru kecil semua. Brake, rotor, ni isi plate ni pun baru semua. Kelas baru, semualah baru.
Okey. Ni kalau korang pernah beli, kalau harga ni yang original, korang tahu lah berapa. Harga agak keras lah sebab original. Ni penarik rantai. Ni buka lagi. Ni kon, steering kon. Harga semua ni owner dah buat total semua dalam 13,000. Korang rasa berbaloi ke tak berbaloi? Tapi aku rasa berbaloi lah. Sebab barang dia semua baru. Semua baru. Puas hati lah barang. Ni rantai 4 suku O-ring punya. Harga kat Tongkiat RM80. Barang-barang silver. Barang-barang silver ni aku dah tunjuk dekat video sebelum ni. Kalau korang nak tengok harga dia berapa, korang boleh tengok video yang sebelum ni ya. Barang silver ni dengan barang hitam, lepas tu dengan body. Aku dah buat video lain hari tu. Korang boleh tengok lah. Lepas tu nanti aku tulis kat bawah barang-barang ni semua aku beli kat mana. Kalau korang nak restore, korang boleh cari lah dekat Facebook dia orang. Senang sikit kerja korang nak cari. Ni dalam banyak-banyak ni aku rasa dalam 4-5 orang juga lah seller. Nanti korang boleh PM dia lah. Korang nak tanya apa, harga ke apa. Barang memang ada yang mahal, ada yang murah. Korang kena pandai cari. Ada dekat seller ni murah, ada dekat seller sana murah, ada yang sini mahal. Korang kena pandai cari lah. Barang-barang banyak habis dekat ni lah, dekat SKRU, dekat set piston. Set piston ni owner khabar dia mudah lah. Sebab bila kau mesej je dia layan. 3 pagi kau mesej dia balas, 4 pagi tak tahu dia orang ni tidur ke tak. Dia orang memang mudah kerja. Okey, aku rasa itulah barang-barang yang aku nak tunjuk. Lepas ni kami orang akan pasang lah. Korang boleh tengok video lepas ni lah, video sambungan. Aku nak pasang dah body ni semua. Yang boleh pasang ni aku nak pasang. Cuma tinggal enjin. Enjin ada barang aku pergi hantar apa ni, blok aku hantar potting. Yang tu belum siap lagi. Tu tak apa, tu nanti video lain pula lah. Okey, itu saja video untuk kali ni. Untuk barang-barang ni semua. Jangan lupa like, share dan subscribe untuk tengok video seterusnya. Assalamualaikum.